kat Melayu ya, takut nanti saya punya slang kuat sangat pula. Okay, ni adalah kuasa mangrove. Ini tak buat apa? Ini buah nipah tau. Buah nipah, bentuk dia macam, rasa dia macam buah kelapa. Tapi jangan makan banyak, nanti kita pening. Nanti duduk tepi dia diam. Lepas tu, buah nipah ni kan, tempat buaya duduk tau. Tapi saya dengan Sophie, the gang, kita masuk cik buah nipah. Mereka nak makan dia. Tapi jangan masuk tanya kosong, buaya ke buaya? Okay. Kat kawasan kami ada kawasan bakau. Dan kawasan bakau kami besar. Dikeliling kami, keliling kampung kami dikelilingi oleh bakau. Kat kawasan kami ni bakau ada lebih kurang 25 species. Dan bakau ni special, dia boleh duduk kat air masin tau. Lepas tu dia punya tanah lembap tu memang, kalau dah masuk dalam tu rasa feel dia lain lah. Walaupun kita masuk tengah panas, masuk dalam bakau, redup je. Nyaman nanti kita dah. Okay. Lepas tu dia boleh save ombak besar macam kami. So kampung kami yakin selamat. Okay, ini haiwan yang ada dekat kawasan mangrove, kawasan bakau. Kita ada udang, ada siput. Siput ni dia kerja dia makan daun ni. Lepas tu kita ada ikan belat, ikan terbakul. Lepas tu siput tu paling kecil dekat dalam kawasan mangrove lah. Nama dia red berry snail. Dan secara kebetulan kat Serina tengah ambil gambar dan nampak telur dia. Kecil je. Dia punya siput kan, kita kalau tengok macam gini kan, tak nampak. Tapi bila kita cangkung lah, tengok pun nampak. Kita ada siput mata merah, macam-macam lagi. Boleh makan lah banyak. Okay, ini kawasan nelayan cari makanan. Okay, yang macam ni buaya, tempat buaya. Ini PTB, Port of Tanjung Lepas. Ini kawasan betik. Kawasan betik tu kawasan seagrass lah kan. Tengok kat kawasan seagrass adalah antara tempat banyak haiwan. Ada seahorse, ada dugong, ada penyu. Penyu pun macam seagrass juga. Okay. Dan tempat nelayan jaring kebanyakannya dah berada di sekarang lah kan. Dah lepas daripada kawasan yang diorang jaring. Dan nak dekat-dekat dengan Indonesia. So memang susah sikit lah nak cari makan laut sekarang. Okay. Lepas tu okay, development on the coast at the sea. Lepas tu bakau ni penting. Kalau tak ada bakau, industri sekejap, sama yang saya loading. Saya dah start blur dah. Okay, sebenarnya kawasan kami ni kalau macam banyak bencana alam yang jadi kan, macam tumpah minyak, lepas tu gas, macam kat tempat kami dengan development banyak pembangunan. Kalau terlalu banyak pembangunan, susah kan kita orang nelayan pun susah nak cari rezeki lah. Macam penambangan yang lebih, lepas tu nelayan dah kena jauhkan sikit tempat minyak diorang. Tempat diorang jaring pun dah kena beralih lah. Okay, faham ni? Alhamdulillah. Okay, Kelab Alami tidak membantah kalau kerajaan nak buat pembangunan. Tapi kita perlu berdepada lah. Kalau terlalu banyak pembangunan, mungkin akan mengacau untuk kita bersama. Dan kita tak akan dapat hasil makan laut lagi. Okay, our dream, saya harap kawasan kami punya habitat kekal macam dulu. Dan walaupun banyak pembangunan, tapi nelayan boleh pindah cara macam buat ekor pelancongan, bawa pelancong naik bot pusing-pusing. Itu pun boleh dapatkan income orang juga. Dan kami harap kami dapat menubuhkan Nature and Heritage Center. Dan untuk dari situ kami dapat collect semua aktiviti nelayan kami lah, dengan aktiviti kampung. Okay, ini adalah basic land habitat work. Tengok, ini grade ni yang tadi Syafiq tunjuk. Ni memang banyak kat kawasan kita orang. Dan lagi-lagi kat kawasan island, grade ni memang penuh. Dia ada tempat-tempat dia, macam kat belakang ada ke Singapura memang banyak grade ni. Dan ahli ke Malaysia kurang. Ahli ke Malaysia lebih kepada pantai berbatu. Tengok banyak binatang. Dan ini adalah kata yang paling rare dari misal.
Ha, nampak dia mimik saya. Halus je. Halus je. Okey, ni kawasan sejarah pula. Ini dari seahorse. Ni original ni memang gambar kami. Dan ini adalah telur sotong. Dan ini cara kami buat kajian. Kami korek kami punya seagrass untuk tengok dalam tanah ada apa. Dan kita boleh dapat koka yang besar atau genggam ini. Ada contoh dia kat sana. Nanti boleh tengok-tengoklah eh. Okey, ini kawasan mangrove. Ini Afrika, manager tengah guide orang luar. Lepas tu, ini antara benda-benda yang ada dekat kawasan kami. Ini benda bugera, ini benda raspora. Bugera benda dia macam sama je, cuma dia punya atas dia naik. Yang ni atas dia bulat, bugera atas dia macam bunga sikit. Dan warna merah. Dan ada warna merah dengan benda dia different lah. Setiap raspora tu, ada pecahan dia lagi. Okey, saya harap saya punya kampung kekal macam dulu. Lepas tu saya dapat main masjid dengan kawan-kawan tanpa ada gangguan kenderaan besar. Dulu saya memang main basikal lah. Dan kalau saya tak join kelab ni, saya mungkin jadi macam kawan saya, merempik ke. Dan tapi sekarang saya dah ada pemikiran orang daripada merempik, orang boleh betul-betul dan dapat berinkam sendiri. Lepas tu saya ajak orang buat satu biji motor untuk main dekat lita, bukan main dekat highway. So diorang pun kumpul duit sama-sama untuk buat motor yang ada kat lita. Dan diorang ada visit diorang sendiri lah untuk capai. Okay, itu je. Sekian, terima kasih.